Berada dalam fasa endemik, rakyat tidak harus berasa selesa dan lega. Menurut Presiden Persatuan Pakar Perubatan Kesihatan Awam Malaysia, Datuk Dr. Zainal Arifin Omar, selain belajar membiasakan diri dengan persekitaran, pematuhan SOP yang tinggi tetap menjadi pegangan. Dan kita rasa alhamdulillah sektor-sektor seperti sektor ekonomi, keagamaan, pendidikan dan lain-lain sektor sosial akan dibuka secara perlahan-lahan. Jadi tanggungjawab kita lah, tanggungjawab masyarakat untuk memastikan bahawa kita semua mematuhi SOP, kita semua mendapat liputan imunisasi dan kita semua akan keluar daripada pandemik ini dengan cemerlang dan akan menjalani kehidupan kita seharian secara dengan lebih baik. Bagi pakar kesihatan komuniti Fakulti Perubatan Hospital Chancellor Tuanku Mohris UKM Profesor Dr. Sharifah Izzat Wan Putih, rakyat perlu terlindung daripada virus COVID-19 dalam tempoh masa yang panjang serta berharap ia tidak menyebabkan kes kematian lebih tinggi. Jadi kalau anda tahu anda positif, pastikan keluarga juga mengalami kuarantin ataupun mengelakkan berhubungan dengan orang-orang lain supaya benda ini tidak merebak, virus ini tidak merebak, dan jaga diri ini supaya anda pasti sihat dan juga terus tetap sihat. Kalau anda mempunyai masalah dan sebagainya, sila dapatkan rawatan segera, terutama mereka yang mempunyai COVID yang pada awalnya bersifat ringan atau asymptomatic, tetapi kemudian mereka boleh berubah kepada kes-kes yang lebih teruk. Negara telah menampakkan kejayaan menangani wabak COVID-19 serta secara perlahan berubah daripada fasa pandemik kepada endemik menjelang penghujung Oktober ini.